摔了。Aku tak ada benda nak cakap. Aku cuma nak bagi kau ni. Apa ni? Cek yang Farid campak dekat aku masa aku tengah sakit nak bersalin. Bodoh kan aku? Macam-macam dia buat kat aku. Tapi aku still hope. Aku harap dia berubah untuk anak kita orang. Tapi hari yang dia campak cek ni dekat aku, aku rasa aku dah patut berhenti jadi bodoh. Helena, Farid dah bebas sekarang. Dia milik kau. Mana ada New York untuk dikit di bawah kuih? Not as good as this one. I did in New York. It's serious, huh? I didn't remember you. Apa tunang you Arman tu tak semua kencing? Kau tak jawab? Oh, that's the awkward question. Kenapa you kena tanya pasal Arman? Idea, tak ada apa. Dia tak suka kaki. Sebab dia cakap dia nak jaga badan. Judy sekarang dah terbalik lah. Lelaki pula yang nak kena jaga lebih-lebih. Perempuan dia tak kisah pun makan apa kan. You know what, dia punya hair product lagi banyak daripada dia. Seriously? Serious. Nanti kalau kahwin, jemputlah. Semua kalau sudi. Mana? Ni, ada kamera yang kau minta. Okey. Kau rasa Farid ada selain duit ke? Pasal tu. Boleh tak you explain dekat I macam mana dia boleh dapat duit banyak macam ni in one day? I get an account. Everything seems normal. Tapi kan, hari tu, Dato' Rozani, I had to sign something to dia, but... Oh, no. Ya Allah, Bia. Kau rasa... Oh my God, El. Okay, so sekarang kau nak bagi tahu Datuk? No. This is all my fault. I set it up really. Allah Akbar. Yes. Yeah. Okay, so I have to go. Okay. Can I help you? Eh, tak payahlah. Why? It's okay. You dah peminat dia berbuat kek saya. Dia gugur lagi. Dah nak setahun sekali. Setahun sekali nak datang. Takkanlah nak suruh bayar. I just consider ni on a house. FOC. Thank you. Problem. I got it, right? Okay. See bye. You. See you. Keep in touch. Apa ni? Jangan main dengan api, brother. Main api apa ni? Kau langsung tak ada perasaan dekat dia. Eh, kalau kau ni dah berlupa, aku remind kau. Aku yang reject dia dulu, okey? Tahu? Tapi tu dululah. Well, sekarang dia tak tahu kan? Kau yang dia ni nak nakik hati aku, kan? Jeffrey, rasa ni, resipi terbaru Aunty. Oh, thank you. Aunty, anak buah Aunty tu tak datang lagi? Siapa? Elina lah. Amboi, rindu ke? Saya tanya dia, ayah apa lah. El ada kontak Aunty hari tu. Dia cakap, lepas ayah dia okey, nanti dia datang balik lah. Oh, wow. Ayah dia macam mana? Alhamdulillah, semakin okey. Alhamdulillah. Sukalah tu. Eh, tak. Saya ni tumpang happy je kalau ayah dia makin okey. Ada-ada je lah gamu ni, Jeffrey. Nanti, sedap ni, kat ni. Okey, sedap. Okay. Kalau macam tu, nanti kena bagi feedback lah. Oh, ni yang baru tu. No.
Kenalah, barulah aku tahu. Aku tak sama suka je, tak suka ke. Tapi nak manis lagi, makan sambil senyum. Itu pasti. Macam mana dengan office? Is everything okay? Yeah. Are you sure? Kenapa Papa tanya macam tu? Saja. Why? Papa ada dengar apa-apa ke? Are you hiding something? Papa, Papa dah bagi tanggungjawab ni dekat El. Papa kena percayakan El lah. Of course Papa percaya. So you don't have to worry, okay? Okay. Lambat anak ibu balik? Mau balik minum. Dengan siapa? Dengan Sofi. Sofi, menarik tu. Jangan macam-macam Kau pergi minum bisnes je, itu dah tunang lah. Ibu percaya? Muka sakit sikit. Betul lah, tak ada apa-apa. Dia sakit mana? Dia keluar dengan Gibran tu pergi. Jangan tukar topik. Mana nak tukar topik? Jangan main dengan api. Ya Allah, ibu, dah berapa ramai orang cakap macam tu dekat Izzat. Tak ada apa-apa, okey? Dia tu tunang orang. Ingat Izzat, dia tu tunang orang. Ibu, Izzat ada hati pun dekat dia, okey? Ibu ni percaya kalau Izzat sendiri ada girlfriend dan bawa jumpa ibu. Allah, situ pula dia. Tunang orang, Lagi mandi, kan? Malu, ibu! Izzat! Banyak perempuan lain tak bertunang, ambil yang bertunang juga. Okey, Dani. Explain. You nak apa datang sini? Dah nak ambil barang-barang saya. Okay. Anyway, check and you campak dekat saya masa tengah sakit nak bersalin, ada dekat Helena. Saya tak ada buat apa-apa. Kau buat apa ni? Tak ada apa. Dekat sini. Kau buat smiley? Tak, saya. Aku yang suruh buat macam ni, kenapa? Nak marah? Tak ada. Aku tanya je. Okeylah tu, Mak. Cuma mana lah. Sengit? Kalau macam tu, saya boleh buat satu yang baru yang tak... Tak ada. Biar. Apa kau pergi tolong aku buat kerja kat depan, Banyak kasih pengorda ke? Jom. I know you dah jumpa saya lah, kan? Good. So we didn't have to waste our time. Okay. Let me explain. Nak explain apa? You know what? Suhaila yang paksa I. Oh, I don't see it that way. I sanggup ceraikan Suhaila for you. Oh my God, this is the only way, okay? I dengan you dah tak ada apa-apa dah lama dah. Please lah. Because the way you look at me that day, I know you still cintakan I. Enough lah, Farid. Everything was a mistake. Everything was a mistake, okay? Please, Elena, bagi saya peluang. I know you have done something to Datuk Razani. Dilan, kalau Papa saya tahu, you mati, okay? So, go and hide yourself. Elena. Wait, jangan. Okay? I nampak you muncul depan lagi. This check akan muncul and you tak nak dikaitkan dengan check.
And for your information, SPRF is on their way to tangkap Dr. Rosani. And I'm doing you a favor. So go and don't try to show me your face again. If not, I akan gunakan bukti ini untuk masukkan you dalam jail. Hurry. Go! Hai, senyum apa tu? Nothing. Hai, takkan tak nak share kot. Kalau share dekat you pun tak faham lah. Eh, try me. Sure. Yes. So, apa yang kelakarnya? See, ada juga you pun tak faham. Okay, you seorang aja yang faham kot. Tak adalah, you guys selalu pergi kafe ni. I kenal dia punya staff semua. So, I faham lah. Sekarang ni, you pergi ke situ lagi ke? I dengar you fell in love dengan Red Velvet kat situ. Is that true? Yes, best Red Velvet in the world. So, kalau I introduce you dekat Red Velvet lain, you takkan terima lah? Tak. Eh, kejap. You sebenarnya tanya pasal Red Velvet ke tanya pasal something else? You rasa? Oh my god. You jealous eh? Eh, mana ada? It's so obvious you jealous. No. I thought you were jealous. Yeah, lah tu. Jealous? No, I'm not. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Papa. Hai. El, boleh duduk sekejap? Yeah. How are you today? I'm good. So, El ada buat something ke belakang Papa? Yeah. I should have known that you will eventually know about this. So, what happened? Well, I made some mistakes, tapi El dah settlekan semua saya dah, so you don't have to worry. Okay. And what about Datuk Rosani? Is it true? Ya, yeah, Papa. Dah ada saksi, ada bukti semua. Papa pun tak tahu. Dah banyak projek yang Papa buatkan dia. Tak pernah... Itulah lesson yang El belajar sebenarnya. Jangan ingat orang yang kita percaya takkan khianati kita. And jangan ingat orang yang bekerja dengan kita bertahun-tahun takkan buat apa-apa kat kita. So, macam dengan Farid tu? Memang tak berani muncul lah dia tu. Are you okay with that? What do you mean, are you okay with that? Of course I'm okay, Papa. I'm over him. See? Keputusan yang Papa buat, tepat. So, L take over the company. See? I got the result. Thank you. Thank you sebab percayakan L. Thank you sebab bagi peluang dengan L. And now... it's time for you to take over the company back again. You continue lah. You can always continue. I need to go to Melaka first. I need to discover myself. And masih lagi perlukan masa. Saya ada tenang dengan El. Okay. Kalau El jumpa, make sure you come back to my company. Dah install app tu belum? Dah. So? Tapi ni tak kerti guna lah. Kau ni macam budak kecil yang buat sini. Hey. Tak, benda ni susah. Okay, first kau. Si tak boleh sebab kau tak ada internet. Eh, kenapa lah? Sekejap, sekejap. Oh. Tak ada kredit. Macam-macam lah kau. Jom. Apa lah tu dia guna? Jomlah. Pergi mana? Kau balik dah. Hantar balik? Nak balik ke tak nak? Nah. Eh, diam. Tolonglah. Tolonglah jangan kacau aku. Kacau apa ni? Yang kacau apa kau ni? Ha? Kerik kau eh? Dengar ni Datuk Rosani ke salam. Kalau dia masuk jail,
Kau takkan selamat kat dunia. Kau faham tak? Mampus kau itu. Yes. Terima kasih sebab belikan saya top up tadi. Saya janji nanti bila saya dapat gaji nanti, saya janji saya ganti. No problem. Apa ingat je pun. Sorry sebab susahkan bos. Tak susah pun. Tapi kalau hari-hari kau ulang-alik pergi kerja naik teksi, habis lagi gaji kau. Itulah saya pun macam ada terfikir juga bab yang tu. Tapi kalau fikir main panjang pun macam macam tu lah. Macam tu lah. Macam tu lah tu macam mana? Macam tu lah. Habis macam ni saya cakap lagi macam tu lah. Good night, boss. Macam tu lah. Apa je? Ikut you. Siapa ikut lah? Ikut you lah. You nak makan. I tak tahu nak makan apa. Ke you nak makan kek? Aduh. Nothing? Sure? Ya, yeah, sure. Tak ada apalah. Boleh tak bagi tahu I jangan suruh apa-apa daripada I? Tak ada lah. I kan you suka makan kat kedai kek tu. So? Okay. Memang I suka makan kek dekat kedai tu. So? Kenapa you defensive semacam ni? I'm not being defensive. Orang kata pokok takkan goyang kalau angin tak tiup. Oh. Oh, okey. Macam tu eh. Fine. Sorry. Mana Mama? Mama kat dapur tengah buat something. Ada kat sana. Okey. So, El. Yeah. Are you sure? I'm so sure. Come on, Al bukan nak pindah pergi banyak mari, nak pergi Melaka je. Yalah, sebab you can help me at the office. I told you kan, I'm not ready yet untuk take over sepenuhnya lagi. I thought you did a good job as my caretaker. And I almost screwed up, remember? Tak apa, but you learn something. I really need this, okay? Apa tu? Ini ada bekalan sikit untuk Al. Apa je buat dalam ini? Makan tau, jangan tak makan. Okay, thank you. Tolong doakan supaya dapat cari apa yang nak. InsyaAllah, El. InsyaAllah. Okay. Jaga diri. Okay. I have to go. Okay. Alright. Angkat kat lu. Buat apa tu? Saya lupa yang lepas ni yang ini ke atau yang ini? Macam... Tak. Bos sekali dulu tak ajar. Okay. First, kalau customer ada latih, step dia macam ni. Number one, safety first. Kaedah! Kaedah, jom! Sini! Apa ni? Kaedah nampak apa yang saya nampak sekarang ni? Apa-apa? Ni! Nampak tak? Fuck! Ini,
Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Ed. Ya Allah. Sihat. What are you doing here? Kau sihat? Papa dah sihat dah. Dah start kerja dah. Dah masuk ofis dah pun. Alhamdulillah. Ed, ingat. Nak stay sini balik. Tukang kau lantik lagi. Jangan nak meniada. You are always welcome here. Tak payah nak tanya boleh ke tak. And El boleh stay sini selama mana yang El suka. And maybe this time mungkin El boleh tolong nanti kat kita pula. Ikutlah kalau itu yang El nak. Nanti tahu ada seorang tu dia memang suka sangat kalau El stay sini lama. Ish, nanti. Jom lah. Helena second version lah ni. Apa kau cakap ni? Alah tu, Syafika. Pengganti Helena. Buat tak faham pula. Eh, aku rasa kan Syafika tu boleh jaga kau lah. Dia baik, rajin, caring. Bagus lah. Boleh jadi kau. Dan tanpa ku sedari, kau mengajar diriku membawa hidup arti baru. Sesungguhnya sesungguhnya. You nak apa? You nak apa datang sini? Maafkan saya. Saya tahu saya salah. Saya tahu saya salah. No, Farid! Bagi saya tengok anak kita. Anak kita? Ah, dah jadi anak kita ke sekarang? Maafkan saya. No, Farid! Eh, Farid! You tak ingat ke masa I tengah sakit nak lahirkan dia? Oh, you dengan selamba ni datang hospital tu ceraikan I. Farid nyawa I kat hujung tanduk tau masa tu. No! I cakap cukup, cukup Farid. You boleh keluar sekarang dari sini. Sekarang Farid. Dah. So? Berapa minit lagi? Tak sampai sampai you? Sebab hari ni saya tak balik naik Grab. Okey. Boleh ingat apa? Adalah. Kalau lambat sangat, boleh hantar. Eh, tak apa lah sebab... terus apa dah? Saya balik dulu lah, setiap malam. Terjagat terpikirkannya sedang apa di mana dia siang terkenal masih terbayang bersamuka dengan si dia senyum berbicara tapi hati tak sama mungkin kini jaraknya berbeza. Andi. Apa lagi? Apa lagi apa? Tu, si dia dah balik tu. Kena semalam. Tak tahu lah. Nanti ni, saya segan lah. Ish, kamu ni ada-ada je. Datuk. Itu. Terpikirkan dan sedang apa di mana
Apa? Big Mood tak tentu pasal. Mana ada aku Big Mood? Apa tu nak marah tak Big Mood? Aku tak marah lah. Aku... Kau bergaduh dengan Syafiqah eh? Hah? Aku nak gaduh dengan Syafiqah buat apa? Aida, si. Kau boleh tu si Syafiqah tu. Kalau nak bercinta, boleh keluar kedai. Okey. Memang. Tu. Aunty. Yes. Ada request sikit. Request apa? Aku nak belajar biskut yang dibuat tu. Tapi kalau nanti bagi mestilah. Mestilah bagi. Tapi El, nak buat biskut yang sedap ni, dia tak boleh ambil masa 2-3 hari tau tak? Oh, Aunty, I have all the time in the world. Don't worry about tu. Kalau macam tu, baguslah. Okay. Nanti boleh air rasa. Amboi, baru nak bersuara. Okay, bila nak belajar ni? Okey. Okey. Cepat. Cepat apa? Sini, sini. Kau ni pun tak dapat hati dengan Syafiqah punya. Habis tu siapa jenis? Jenis. Kerja-kerja lah. Oh, habis tu masa bersyuting dengan Elena itu kat sini tak apa pula lah. Tu suka hati akulah. Aku tuan je kedai. Okey. Takpelah kau. Masa pun interview Syafiqah itu kau tak ada. So? Apa tu lah yang teman dia hari tu? So, balak dia lah. Tu abang dia lah. Ingat tak lagi dulu setiap pagi kita bertemu. Kau tersenyum padaku, hatiku mula rasa sesuatu. Sesungguhnya aku cintai dirimu. Sesungguhnya. Hei, Kak Ida. Bila didik ni? Ada minggu lagi. Alah, tak lama dah. Hei, Kak Ida patut dah cuti kan? Alah, mana aku cuti lah. Padahal aku duduk kat rumah, tak ada buat apa. Kak Ida, Kak Ida patut rehat, dapatkan tenaga. Nanti nak beranak nanti, nak push nanti kena... Haa, macam tu. Hei, tak ada apalah pada aku kerja ni. Lagi bagus, sehat sikit pada duduk kat rumah, lembek, tak buat apa. Apa-apa je lah. Asalkan Kak Ida tak beranak kat KC ni pun sudah. Eh? Haa, lagi satu. Kalau Kak Ida nak menjerit nak beranak, apa kau rahsia? Ikan bakar lah. Ikan bakar. Kau ingat tu. Kan bos dah beritahu hari tu. Ikan bakar. Okey? Ikan bakar. Tu dah minta. Kau ingat. Aida, order puan Mimi rumah tu dah siap belum? Tak buat lagi. Aduh, janganlah. Kamu tak tahu nak beli berapa dekat dia. Awak, jom lunch. Jom. Jom. Aku keluar lunch lah. Aku betul-betul usah. Izzat. Apa? Ikan bakar. Wuih, lama nak beritahu anak. Ikan bakar, Izzat. Ikan bakar. Yelah, kalau ikan bakar kita mungkin bungkus lagi lagi. Ikan bakar ni. Ikan bakar ni, okey. Ikan bakar ni. Ikan bakar aku. Kau ikan bakar ni. Aku rasa aku rasa. Ikan bakar tak masih kiasa sedap. Uza, ikan bakar. Ikan bakar. Ikan bakar. Okey, beri. Beri, okey. Suruh, aku makan. Suruh. Korang pergi, aku jatuh. Pelan-pelan. Okey, nak rasa kat dalam album. Haa, perfect. Tak rasa lagi, perfect dah. Perfect. Betul ni? Alhamdulillah, lepas so many try and error, lepas banyak buat salah, akhirnya dapat cakap perfect. Haa, cuma ada orang tu yang tak try and error lagi. Okey. Tak ada apa-apa. Okay. Nak order apa? Cuma saya ni. Okey. Pergi buat, ya. Okey. Alamak, nanti lupalah. Tepung dah habis. Oh, tak apalah. Aku beli je lagi.
Tapi tepung ni special, cuma boleh beli kat kedai ni je. Okey, nanti bagi alamat. Sekejap, ya. Sama kedai dia. Okey. Okay. Asal apa nak pemilih sangat. Tapi tak apalah, bolehlah Google Map and Waze ke apa ke. Tak payah. Tuh. Ah, Jeff, tolong bawa Halina ni pergi kedai. Okey, Mina. Kau juga ada tempat supply tepung tu? Pada tepung ni biasa tau. Kat mana-mana kedai pun ada. Itulah pasal. Kejap. Mana orang sini? Cari yang ambil shortcut dia macam dah lama dah di sini. Saya tak pernah keluar dari sini. Wow, tak pernah keluar? Bingung juga nak datang KL lah. KL tak rasa pun. Ini lagi best. Mana terus sini lagi best? Come on, mana rasa? Kau ada KL tak rasa ni? You pernah datang sini? Tadi je, tu masa tu papa bawa datang di jalan sana. Ah, dan kenapa dia cakap makin lebih best? Dia pun tak sure kan? Tidak, nak tu best tak? Okay, bagi saya makin lebih best. You? Dah sini masa di sini, saya rasa best. Cuma tak sempat nak explore dua situ ya. Sebab dia sangat dengan nak tumpah nak turun ke sini. Kamu ni lembab lah cinta. Ha? Adi tahu kamu suka dekat Helena tu. Tadi kamu cakap yang cerita kan, Helena tak ada masa nak jalan-jalan. So? Kamu ni, kalau jantan lain dah ligat dah tahu apa nak buat tu tak? Okey, sekarang tiba-tiba beritahu saya apa saya kena buat. Ya Allah, takkanlah tak boleh nak fikir. Kamu ajaklah dia pergi jalan-jalan. Ajak jalan-jalan segan lah ni. El, besok El cuti? Cuti kenapa? Sayangku, bangunlah sayangku, sedarkan dari lena mimpimu, aku masih perlukan dirimu. Sabarlah jumpa Kak Aida, Lusa, okey? Kak Aida, kiss Darwish for me. Bye-bye. Baru nak say hi tengok baby. Dia nak nusu anak dia lah. Lusa pun Aida masuk kerja kan? Senang lah sikit kerja kita. Senang lah untuk kau. Sebab boleh dating dengan bos. Kan? Kan? Mana adalah? Mana ada? Korang ni macam mesu semacam je. Korang ada apa-apa ya? Mana adalah? Mana ada kan? Tak apa, tak apa. Jangan sampai kantor dengan Kuza. Tak ada apalah. Kita tahu tak apa dia salah satu impian saya? Hello? Saya nak ada rumah di sungai macam ni. Tapi dekat Europe. Dekat Europe? Tapi kenapa tepi sungai? Sebab... Sebab... Kan? Pun naik bot sana sini. Naiklah sikit. Dah boleh biasa. Tapi you pernah dengar tak?
hujan emas di negara orang. Kenapa cakap macam tu? Sebab saya takut nanti you rindu hujan batu kat negara sendiri. Ayah dia salah cakap ke? Apa yang cakap semua betul lah, ayah pun. Tapi as long you happy, you nak bawa rumah ke mana-mana pun, okey je. Ayah okey je. Tapi aku suka kalau you bawa rumah kat sini. Kenapa? Sebab. Sebab? Sebab nanti kita boleh share duduk rumah tu sekali. No, you salah faham ni. I, itu bukan maksud I. Maksudnya I nak share dengan you rumah tu sekali. Selepas... Kejap.